Benda susah. Orang hanya tahu mengucapkan syukur Alhamdulillah bila dia sendawa selepas daripada makan. Tapi bila dia berada di tempat-tempat yang begitu membahagiakan, sebegini jarang kita memanjatkan syukur. Sebab itu syukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'du. Saudara, apa khabar? Alhamdulillah. Dengan izinnya kita dapat sekali lagi dipertemukan dalam Tazkirah Santai. Saya sedang berada di kampung Janda Baik di Bentong, Pahang Darul Makmur. Seperti yang saudara-saudari boleh lihat latar belakang kita pada hari ini bukan green screen, ini betul-betul sungai, hutan, begitu indah sekali ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu bagi orang yang memiliki mata hati, dia akan melihat bahawa apa yang dikurniakan ini juga sebahagian daripada nikmat yang Allah kurniakan kepada dia. Selepas kita hampir setahun lebih berada dalam tempoh kordon saniter, kita di PKP-kan dalam pelbagai bentuk, perketatkan, bersyarat, pemulihan dan bagai-bagai lagi, beralih dari fasa 1 ke fasa 2, fasa 2 ke fasa 3 dan meniti untuk fasa yang keempat. Sudah pasti kita semua berada di dalam perasaan yang pelbagai. Maka bila berada dan dapat berpeluang berada dalam suasana begini, sudah pasti ini juga sebahagian daripada nikmat yang Allah kurniakan kepada kita. Sebab itu saudara, dalam Quran ada satu ayat yang Allah Ta'ala ulang-ulang sebanyak 31 kali. Inilah satu-satunya ayat dalam Quran yang diulang sebanyak 31 kali dan frasanya tetap saja sama. Apakah ayat itu? Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhanmu yang manakah lagi yang ingin kau nafikan? Apa lagi yang kurang? Seolah Tuhan bertanya kepada kita. Then which of the favors of your Lord will you deny? Apa lagi yang kau nak nafikan? Apa lagi yang kau nak petikaikan, wahai manusia? Nikmat begitu banyak Allah Ta'ala kurniakan, tapi pernahkah kamu nak berterima kasih dan bersyukur? Sebab itu saudara, para ulama mengatakan bahawa syukur ni benda susah. Orang hanya tahu mengucapkan syukur Alhamdulillah bila dia sendawa selepas daripada makan. Tapi bila dia berada di tempat-tempat yang begitu membahagiakan, sebegini jarang kita memanjatkan syukur. Sebab itu syukur ni benda payah. Kata para ulama, iman ini dia ada 70 cabang. Dan salah satu daripada cabang iman adalah sifat syukur. Sebagaimana kata ulama, sifat syukur adalah ranting atau cabang yang ke-36. Dan inilah satu-satunya sifat mahmudah yang akan kekal sampai di surga. Para ulama mengatakan bahawa kalau kita di surga nanti, sifat mahmudah ini kebanyakannya sudah hilang. Sabar, tidak ada lagi sabar dalam surga. Mana ada sabar? Tak ada sabar lagi. Qanaah, tidak ada lagi di surga. Tapi yang akan tetap kekal ada, kata para ulama, adalah syukur. Setiap kali kita mendapat nikmat, sama ada nikmat dalam bentuk makanan, dalam bentuk sungai-sungai yang mengalir di surga nanti, yang akan keluar daripada mulut kita adalah sifat syukur. Sebab itu syukur ini dirakamkan oleh Allah dalam Quran di dalam 35 surah. Dan paling banyak surah yang menyebut tentang syukur adalah dalam surah Al-Baqarah. Secara keseluruhannya perkataan syukur ini diulang-ulang sebanyak 73 kali. Dalam bentuk perintah supaya bersyukur ada 17 ayat. Dalam bentuk mudah-mudahan kamu bersyukur ada 14 ayat. Ayat kebanyakan manusia tidak tahu bersyukur itu ada tiga kali, setiap kali diulang ayat-ayatnya. Dan ayat sedikit daripada kamu bersyukur ada 5 ayat. Dan kalimat syakur yang merupakan Asma'ullahul Husna yang ke-36 disebut sebanyak 6 kali. Maka saudara-saudari sekalian, marilah kita bersyukur. Bahkan kita mesti sentiasa bersyukur. Sebab itu Hasan Al-Basri rahimahullah, orang heran, dia kalau berdoa, dia jarang minta sesuatu dalam doanya. Dia hanya doa minta ampun, dia hanya doa mintakan ialah benda-benda yang bersifat nasib di akhirat.
Jarang dia minta benda-benda yang bersifat duniawi. Orang tanya, kenapa ustaz tak minta? Katanya, yang ada sekarang ni pun saya tak sempat nak syukur, lagi mau tambah lagi, sudah pasti tak sempat, kata Hasan Al-Basri, untuk saya bersyukur. Sebab itu kata almarhum Abu Ya Hamka ketika dia mengupas surah Ibrahim ayat yang ke-7, wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Maka ingatlah bahawa manusia ini kalau dia bersyukur dengan nikmat, Allah akan tambah. Kalau dia tidak terima kasih, ingat azab Allah sangat pedih. Kata Abu Ya Hamka, apa yang dimaksudkan kita tidak syukur kepada nikmat? Pertama sekali adalah, kata dia, orang yang mengomel nikmat yang ada. Artinya yang ada di depan mata dia tidak syukur, yang belum dapat, yang itulah yang dia mengomel-ngomelkan. Ramai orang begitu ya. Benda yang ada pada orang, itulah yang dia hendak. Sedangkan pelangi telah sedia di atas kepala dia, jarang dia fikirkan. Sebab itu yang pertama, syukur apa yang ada dulu. Dan kata Abu Ya Hamka juga, kita mesti sabar dengan benda yang belum dapat, syukur benda yang ada. Sabar dan syukur ni, kata Hamka, bagaikan sayap kiri dan kanan. Salah satunya tidak berfungsi, maka tidak boleh terbang lagi. Mesti ada syukur dan ada sabar. Dan yang terakhir, kata Hamka, orang yang dikatakan bersyukur pada Allah ini adalah dia tidak mengomel-mengomel nikmat yang telah sedia ada. Ada orang dia beli televisyen misalnya, itu nikmat. Tapi ketika orang memuji dia, tahniah beli televisyen, oh dia pun mengomel nikmat yang ada. Dia kata TV ni okey, tapi ada sikit lah bila warna kuning dia pecah dan bagai-bagai. Atau dia beli kereta, orang puji cantik kereta baru, oh kereta ni okey, tapi bila dia bawa 1.4 dia ada gegar sikit. Artinya dia komplain nikmat yang baru saja dia terima. Maka mudah-mudahan kita tidak tergolong lah sebagai golongan yang dinyatakan. Ini banyak nak diterangkan, tapi insyaAllah kita akan sembang-sembang lagi pada kesempatan yang akan datang. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Bertemu lagi pada lain-lain kesempatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.